mid atau tidak. This call is now being recorded. Dan memang ada mid. Dan hari ini sebenarnya saya nak bincangkan satu subtopik yang baru untuk awak semua. Subtopik ni awak tak pernah jumpa waktu form 4, form 5. Yang PDT pun tak pernah jumpa masa SEM 1, SEM 2. Uh, ini adalah konsep berkaitan dengan curve rules. Uh, okay, so hari ini benda yang baru. Okay, saya tak nak tunggu yang lain masuk sebab benda ni pun saya dah rekodkan Ada banyak benda yang awak kena tangkap hari ni Dan Saya harap awak semua boleh bagi perhatian uh, Untuk beberapa minit saya explain tentang perkara ni Okay pertama sekali mengapa kita nak Bincang tentang kata rules ini Dalam satu topik 3.3 3.5, kita dah bincang tentang Ohm's Law, kita dah bincang tentang uh, resistors in series and parallel dan kita boleh selesaikan permasalahan uh, problem dalam circuit dengan kita gunakan Ohm's Law dan konsep series parallel itu hanya limited untuk litar untuk litar yang um, uh, simple saja. Uh, untuk litar yang simple. Apabila datang kes yang mana litar tu tak simple. Macam gambar rajah yang ada yang awak tengok sekarang ni. Susunan so, dia kita tak boleh senang-senang cakap series ke paralel dan sebagainya. Sebab tengok pun dah nampak ada banyak bateri, ada tiga bateri dekat situ. Jadi dia dia tak semudah itu untuk kita cakap dia series paralel. Maka kita kena gunakan kekof rule. Okey, kekof rule sini ada dua. Ada ha, plural sebenarnya. Ah ha, kekof Ada dua. First rule kita panggil sebagai junction rule. Dan second rule, Kirchhoff second rule, kita panggil sebagai loop rule. Loop rule. Jadi dengar saja rule ini, kita kena kenal lah. Mana dia junction, mana dia loop dalam kita punya circuit. Kalau kita tengok circuit yang ini, gambar rajah yang di sebelah kiri ini, junction saya dah kenalkan dulu sebelum ni sebab dalam uh, series paralel pun saya uh, bincangkan bagaimana nak kenal circuit to series atau paralel dengan gunakan junction method. Jadi kita dah tahu mana junction. Junction adalah titik yang mana tiga atau lebih daripada konduktor itu bertemu. Yang ni, point A, point B, kita panggil sebagai junction. Itu junction A dengan B. Point-point lain, macam point ini, point yang ini, point yang ini, point yang ini. Point yang warna merah tu. Ha, uh, kita namakanlah point tu sebagai point C, D, E dan F C, D, E, F itu bukan jan, junction sebab hanya ada dua sahaja konduktor uh, yang bertemu pada satu titik uh, jadi yang warna hijau tu adalah junction. Loop pula Loop ni kalau dalam circuit ni ada tiga loop ada tiga loop yang kita boleh nampak Loop yang pertama, Loop yang kecil ni Loop yang kedua, loop yang sebelah kanan. Dan loop yang ketiga adalah loop yang besar. Ini dianggap satu loop. Jadi ada tiga loop dekat situ tiga-tiga pun kena kita boleh kenal pasti. Dalam penyelesaian masalah bila kita nak apply ke cough first rule dan juga ke cough second rule. Ha, kita kena identify dulu junction, kita kena identify dulu loop. Okay. Jelas tak ni? Tengah tak ni? Ke tidur? Ramai tak ada ni? Ke? Semua okey lah? Ha? Yes, sir. Okay, so Okay, kalau orang no Muhammad Faiz mana? Dengar, sir Oh, Siti Aisyah Oh, respond. respon <laughs> Nah, dengar eh Tak apa, dengar hmm, Tak dengar nanti, dengar balik Benda ni penting Okay, apa dia ke first rule? Ke first rule ini berkaitan dengan karen dia kata at any junction, the sum of current in is equal to sum of current, current out. Total current yang masuk dalam junction itu, junction itu apa? Titik itulah. Samalah dengan total current yang keluar. Saya bagi contoh. Kalau ada current masuk, dalam junction A. I1. Yang keluar I2 dan juga I3. Maka kalau kita apply junction law daripada gambar raja ini kita dapati bahawa yang masuk sum of current yang masuk I1 lah. Ada satu je current yang masuk. Sama dengan sum of current yang keluar I2 tambah I3. Ha, ini adalah junction junction law. Dan ini adalah benar untuk di mana-mana junction sahaja. Termasuklah yang ini. Ha. Lah. Kalau macam junction B tu, I2 masuk, I3 masuk, I1 ke keluar. Okay, itu junction rule. Bagi loop rule pula, dia kata, in any closed loop, the sum of EMF. Sum of EMF tu adalah EMF bateri lah. Ha, ah, macam dalam circuit kita ni ada EMF 1, EMF 2, EMF 3. Ah, jadi dalam satu-satu loop itu, the total EMF, the sum of EMF, is equal to the sum of the product of current and resistance ini untuk loop dan bagi loop ini pula ada sign convention uh, ada sign con convention nanti kita bincangkan sign convention untuk emf dan sign convention untuk Product of I dan juga R. Ada positif EMF, ada negatif EMF, ada positif IR, ada negatif IR. Itu kena perhatikan betul-betul. So itu konsep berkaitan dengan Koff rules. Baik. Sekarang kita nak jawab soalan. Saya so, nak ambil contoh soalan. Example 3.6. Step yang pertama sekali, bila kita dah, nak buat, nak selesaikan soalan berkaitan dengan kekoh rule. step yang pertama adalah kita lukiskan diagram bukan sekadar diagram kalau ikutkan diagram yang ada pada gambar rajah 3.6 itu terlalu kecil terlalu ke kecil kita kena lukiskan diagram yang memudahkan untuk kita kerja apa yang kena ada dalam diagram kita okey step yang pertama lab draw diagram Step yang pertama adalah label current. Label current dalam circuit. I1, I2, I3. Label current ni apa yang kita nak kena label? Bukan sahaja simbol yang berbeza I1, I2, I3. Tetapi direction-nya juga kena ada error. Selain daripada tu, label EMF. Pada setiap bateri dan juga directionnya. Bapaknya semua, direction of current kadang-kadang dia bagi. Soalan kadang-kadang dia dah siap bagi direction of current. Kadang-kadang soalan tak bagi direction of current. Bila soalan tak bagi direction of current, tak ada masalah. Kita assume direction of current. Tidak ada masalah. Yang penting pada satu-satu junction, ada current yang masuk dan ada current yang keluar daripada junction itu. Untuk soalan example 3.6 ini, current dah pun dia bagi. Dia dah bagi label current. Mana current dia? Ini I1 dia kata. Ini I3. Arah dia dah bagi. Ini I. I2. Ha, dia tak bagi so selesai. Dia bagi soalan yang senang. Nanti insyaAllah ada rezeki kita jumpa soalan yang dia tak bagi. Kita bincangkan. Lepas dah label current. label current ni bukan sekadar label pada junction. Ha, ni junction satu atas kita dah label kan. Junction bawah pun boleh label. I2 masuk. I3 Masuk juga. I1 keluar. Ha, pada junction yang bawah. Current ni kalau boleh kita label pada setiap resistor yang dia lalu. I3 ni dia lalu pada resistor yang ini. Sepanjang ni dia lalu I3. Ni pun I3 juga. Bawah ni pun I3 juga. Kena tahu benda tu. Ada soalan ke? Ha, kalau ada soalan tanyalah. Okey, ini I1. Ini pun I1 juga. Uh. Label EMF. EMF pun kena label. Uh. EMF punya label dengan simbol-simbol yang berbeza. Uh. So, kita label EMF1. Bateri yang nombor dua ni EMF2. Yang ini bateri nombor tiga EMF3. Bagaimana pula dengan arah EMF? Arah EMF kita labelkan daripada negatif terminal tunjuk arah positif terminal. Itu arah EMF. Sama juga yang ini tunjuk arah. Yang ini pun sama tunjuk arah macam tu. Ah okey. So, itu arah EMF. Jelas tak ni? Ha, saja saya tanya-tanya macam ni nak tengok ada tak orang dengar. Kalau oh, senyap jelas, dia tak jelas. dengar. Ha, jelas. Bagus. Terima kasih. So siapa-siapa yang nak tidur tu bila saya dengar cakap jelas tak ni? Ha, bangunlah daripada tidur. Jelas. So jelas. <laughs> Aduh. Okay. Dah label current, label direction of EMF pun sudah. Jangan lupalah juga kita label resistor kita. Ini, ada banyak resistor jahat soalan ni. Kita label satu-satu dengan nombor lah. Ha. Saya label ini R1. Saya nak label ini R2. Saya nak label ini R3. R4. R5, R6 dan juga R, R7. Itu step yang pertama kita sudah draw a label di diagram. Selesai. Step seterusnya, kita listkan information yang diberi oleh soalan. Uh, ini ada banyak info info soalan bagi. So kita kena listkan non value dan juga unknown unknown value. So step kedua. List non value. Ah, oh, non-value dalam kes ni banyaklah. Ha, eh, antaranya EMF1 diberi. 30 volt EMF2 diberi 10 20 volt EMF3 diberi 10 volt bagi bagilah bagi cantiklah dia bagi ha example 3.3.6 resistor pula oh, resistor ni lain macam sikit sebab ada banyak resistor yang sama value kalau kita tengok R1 R2 R3 R5 dan juga R7. Sama value sama dengan 10 ohm. R1 sama dengan R2 sama dengan R3. Sama dengan R5. Sama dengan R7. Ha, uh, nilainya dia adalah 10 10 ohm. Saya tulis macam tu je lah. Sama dengan 10 ohm. R4 dan R6 Sama value dia 20 20 ohm Sekarang kita dah listkan unknown value Benda yang kita tak tahu Step yang ketiga Kita listkan pula benda yang eh, benda, Unknown value pula Saya tersasul ya Sekarang kita dah listkan non-values Benda yang kita dah tahu dia beri dalam soalan. Next step kita akan listkan benda yang kita tak tahu. Dan benda yang kita tak tahu ni boleh jadi soalan kita tak payah cari. Ha? Ataupun mungkin kita perlukan dia untuk cari final answer. Boleh jadi dalam kes ini, dalam soalan ini. Kita nak cari kesemua unknown value-nya. Apa dia unknown value dia kat sini? unknown value-nya adalah i1 i2 dan juga i i3 tiga tiga value Saya salah eja unknown Pak Is tak ada, biasa dia betulkan saya. Ha. Tiga value. Kalau kita tengok, kita ada tiga benda kita tak tahu. Maka dalam mindset kita, kita kena tahu bahawa kita perlukan tiga equations. Untuk selesaikan tiga unknown. Mana nak dapat equation ni? Di sinilah kita nak apply ke cough rule. Uh, so step yang keempat saya akan apply apply Kirchhoff first rule. Apa yang Kirkhoff first rule kata? At any junction. Sum of current into that junction is equal to sum of current out of the junction. So, kita nak pilih junction mana? Dalam gambar rajah ini sebenarnya kita ada dua junction. Sama ada junction yang di sebelah atas ataupun junction yang di sebelah bawah sama sahaja. Kalau kita tengok junction yang di sebelah atas, yang masuk I1 yang keluar I2 plus I, I3. Jadi saya boleh tulis equation saya, sum of current into that junction, I1 sajalah ada. Sama dengan sum of current yang keluar, I2 plus I, I3. Itu equation yang pertama. Daripada ke call first, first Selesai. So step yang kedua, yang kedua benda Step yang kelima, apply ke kop second, second rule. Okay, bila kita apply ke kop second rule, dalam gambar rajah ni, second rule adalah berkaitan dengan loop rule. Ha, ah, kita kena pilih loop lah. Ada berapa loop kita perlukan? Sebab kita perlukan tiga equation. Satu equation dah dapat daripada junction rule. So kita perlukan dua lagi equation daripada loop rule. Ha, ah, dua loop. Nak ambil loop yang mana? Bagi cadangan. Kita ada tiga loop kat sini kan? Ada so siapa nak bagi cadangan tak? Ha, ah, sahaja saya nak tengok. First loop dengan second loop. First loop dengan second loop. Okay, tapi saya nak awak aware yang sebenarnya boleh kita pilih loop yang ke tiga juga tak ada masalah. Okay, so kita bila cakap first loop dengan second loop tu saya assume yang bagi cadangan tadi nak pilih loop yang kecil ni. Dua loop yang kecil ni first loop dan second loop. Okay, ingat. Bila kita pilih loop, kita kena pilih direction of loop. Direction of loop inilah direction yang kita nak travel around the circuit bila kita apply second law. Okay, untuk first loop, kita nak travel clockwise ke anti-clockwise? Pilih. Ha, tolong bagi respon. Clockwise. Nak pilih clockwise. Boleh? Tak ada masalah. Boleh. Kita buat clockwise. Ingat, kalau awak nak travel anti-clockwise pun tidak ada masalah. Tak ada masalah. Okey, untuk yang loop yang kedua. Nak clockwise ke anti-clockwise? Random. Tak ada jawapan yang betul ke jawapan yang salah. Boleh dua-dua. Clockwise ke anti-clockwise? Ah, awak pilih. Awak tentukan. Clockwise juga. Clockwise juga. Ikut awak. Okey? Clockwise juga pun boleh. Okay, kenapa kena ada direction of loop ini? Sebab apabila kita nak apply second rule, kita nak kena ambil kira sign convention. Sign convention itu ada di dalam slide nombor 51. Kalau awak juga. Oh, delay juga tu ya. Eh? Saya tahu ramai yang Jawab slow ni bukan pasal tidur. Tapi internet slow dekat kolej ni. Ramai-ramai dah masuk kan. Dengan internet-internet saya pun slow juga. Nasib ada unify. Baik. Pasal apa kita nak tentukan direction of loop? Pasal adanya sign convention. Kita kena tengok. So saya sebut tadi EMF ada sign convention. Sum of IR ada sign convention. Nak hafal mudah dia. dia kalau dia sama direction, positif. Opposite direction, negatif. Cuma yang awak kena tahulah apa yang sama. Bagi EMF, kalau direction of the loop dengan EMF sama, maka EMF ni positif. Kalau direction of the loop dengan EMF opposite, maka sign convention ni negatif. Bagi produk of IR, I kali R. Kalau direction of the loop dengan current yang mengalir pada resistor itu sama direction. Maka IR positif. Kalau direction of the loop dengan current yang mengalir dalam resistor itu opposite. Maka sign conventionnya negatif. Sebab itulah tadi kita lukis beria-ria dalam gambar rajah ni. Dar current, kita lukis R, kita lukis MF, kita labelkan direction of EMF. Sebab adanya sign convention. Salah sign convention, salahlah pengiraan kita. Ha, jadi kita mulakan dengan loop yang pertama. Loop 1. Bagi loop 1, kalau kita travel around the circuit, nak travel around the circuit ni apa maksudnya kita kena jalan dalam circuit dalam loop 1 ni. Nak mula daripada mana pun boleh. Kita nak mula daripada junction A pun boleh, pergi pada junction B, B pusing balik pergi A pun boleh. Kita round dua kali. Kali yang pertama kita nak cari EM EMF. Kalau kita tengok dalam loop ini ada satu saja bateri, ada EMF satu. Direction EMF ni sama direction dengan direction of the the loop. Maka po positif. Ah, so sum of EMF is equal to sum of IR. So dalam kes ini EMF1 sahajalah ada. Dan dia adalah po positif. Tak ada lagi EMF lain dalam loop yang pertama. Lepas tu kita pusing sekali lagi dalam loop-loop kita nak cari resistor. Ada berapa resistor dalam loop yang pertama ni? Ada empat resistor. Ah, ada empat eh? resistor. Okay, resistor. Saya lah. Saya mula travel ikut direction of the loop. Eh, clockwise. Eh. Saya jumpa resistor ah Satu. R1. Current yang mengalir dalam resistor satu itu adalah I, I1. Sign conventionnya bagaimana? Direction of current. Yang mengalir dalam resistor 1 sama dengan direction of the loop therefore positif jalan lagi kita jumpa resistor 2 R2 current yang mengalir dalam resistor 2 itu adalah i2 tulis i2 tengok balik current yang mengalir dengan direction of the loop sama arah. Bila sama arah, positif juga. Travel lagi. Kita jumpa R6. Tulis R6. Karan yang mengalir dalam R6 adalah I, I1. Direction I1 dengan direction of the loop sama. Bila sama, positif juga. Cari lagi ada tak resistor lagi dalam loop itu? Ada lagi R7. Tulis R7. Current apa yang mengalir dalam resistor R7? I1 juga so I1. Tengok balik direction current sama dengan direction of the loop maka positif juga. Maka kat sini kita boleh tuliskan, masukkan info yang kita dah tahu. EMF1 sama dengan 30 sama dengan R1 10 tambah R2 10 tambah R6 20 tambah R7 10. Okey, 10 tambah 20 tambah 10, 40. 40I1 tambah 10I2 sama dengan 30. Itu loop nombor 1. Tu loop nombor 1. Loop nombor 1. Okey, dah ada dua equation. Ini equation yang kedua. Equation yang ketiga kita dapat daripada loop. Loop yang kedua. Uh, loop yang kedua saya copy pilihan ini. Okey, loop yang kedua. Tak okay, gambar ini. Okey, ni lah ambil, ambil gambar ini. Eh. Loop yang kedua kita sejak. Eh. Kita travel clockwise juga. Loop yang kedua kita travel clockwise juga. Okey, second loop kita travel clockwise juga. Awak pilih. Nak travel anti clockwise pun boleh tak ada masalah. Tidak ada masalah. Masalah. So loop tu loop 2 so sum of emf is equals to sum of ir pada loop 2 pada loop 2 ni ada dua emf emf 2 dan juga emf 3 okey kita tengok emf 2 dulu emf 2 direction dia sama direction dengan direction of the loop maka positif emf 2 Kemudian ada lagi satu lagi bateri. So EMF 3. Ha, tapi EMF 3 ni, dia opposite direction dengan dengan direction of the loop. Loop ni clockwise. EMF 3 ni, arrow dia anti-clockwise pula. Ha? Dia opposite dengan arrow yang bersebelahan dengan dia ni. Ha? Bila opposite, maka negative sign. So minus EMF 3. 3. Sama dengan So itu tawaf yang pertama Ada lagi tak bateri? Tak ada. Kalau tak ada Dah stop Kemudian kita tengok Resistor pula. Resistor ada Resistor apa? Resistor R 3. Current yang mengalir dalamnya I3. Tulis R3 Current yang mengalir I3 Tengok arah current Current I3 Sama direction dengan direction of the loop. Bila sama, maka for positive. Resistor yang seterusnya, resistor R4. Current yang mengalir dalam resistor R4 itu I3. Sama direction dengan direction of the loop. Bila sama, positif juga. Resistor yang seterusnya, R5. Cara yang mengalir dalam resistor R5 adalah I3. Sama direction tak? Sama. Maka positif juga. Dan yang terakhir sekali resistor yang ada dalam loop 2 ini adalah resistor R2. Current yang mengalir dalam resistor R2 adalah I2. Kita tengok. I2 dengan direction of travel opposite direction maka kalau opposite dia eh, negatif. Baik, boleh masukkan info yang kita dah ada. Dah habis dah, tak ada dah resistor yang kat situ. Okey. Masukkan info yang kita ada EMF2 sama dengan 20 tolak EMF3 10 sama dengan R3 sama dengan 10I3. R4 sama dengan 20. R5 sama dengan 10. Minus R2 sama dengan 10I2. Okay, so 20 tolak 10 sama dengan 10. 10 campur 20 campur 10, 40 I3 tolak 10 I, I2 sama dengan 10. Jadi kita sudah ada 3 equation. Maka di sinilah boleh kita selesaikan simultaneous equation. Equation yang pertama kita. Oops. Equation yang pertama kita adalah Reference Junction Law Saya dah tak boleh nak select pula benda ni, ingat saya nak copy paste tadi, tak apa Equation yang pertama kita tadi sama dengan I1 sama dengan I2 tambah I3 Equation yang kedua sama dengan 30 lah. Saya tulis balik apa yang kita tulis ni. 30 sama dengan 40i1 tambah 10i2. Ni equation kedua kita. Dan equation yang ketiga kita adalah 10 sama dengan 40i3. Tolak 10i2. Ni equation yang ketiga. Equation ini tiga-tiga equation ini ha, Kita kena selesaikan simultaneous equation Macam mana? Yang pertama sekali kita tulis equation ini Dalam bentuk AX plus BY plus CZ is equals to D Okay, apa maksudnya? Maksudnya equation yang pertama ni Saya akan tulis sebagai I1 minus I2 minus I3 is equals to 0. So, X, Y dan Z ni sebenarnya adalah unknown kita. I1. Y2 adalah I2 dan Z adalah I3. Ini unknown kita. Susun dulu dalam bentuk ni. Okay. So yang equation yang kedua pula dia akan jadi 40 I1 tambah 10 I2 tak ada I3 maka tolak kosong I3 sama dengan 30 dan equation yang ketiga kita akan dapat kosong I1 tambah tolak 10 i2 tambah 40 i3 sama dengan 10 ah ha, jadi kita tekan saja kalkulator untuk selesaikan simultaneous equation ini Okay, macam mana kita nak selesaikan benda ni? Kita gunakan function untuk selesaikan simultaneous equation yang dah ada dalam calculator. Untuk calculator FX570ES ni, uh, macam inilah cara dia. Untuk calculator lain pun awak pun boleh je cari. Ya? Cari function equation. Macam uh, so nombor 5 ni equation And then cari AX plus BY plus CZ sama D uh, Ini Ini dalam apa AX plus BY plus CZ sama D ni lah kita dah susun ni Kan nombor dua lah tekan dua Okay kemudian kita masukkan uh, nilai uh, A, B dan juga C uh, A kita untuk equation yang pertama 1 I1 Negatif 1 I2 negatif 1 I3 is equals to D kosong. Untuk equation yang kedua, 40 I1, positif 10 I2, 0 I3. Ini sebenarnya bukan minus, minus 0 I3 ni ya, plus 0 I3 pun tak apa juga sebenarnya. Yang penting 0 I3 lah kan. 0 I3 D kita sama dengan 3, 30. Dan equation yang ketiga, 0 I1 minus 10 I2 plus 40 I3. Resikos to 10. Okay, tekan kalkulator kita akan dapat X sama dengan 2 per 3. 2 per 3 ni 0.667. Y sama dengan 0.333. Z sama dengan 0.333. X itu merujuk kepada nilai I1, Y nilai I2 dan Z adalah nilai I, I3. Ha, therefore, saya boleh terus tulis I1 sama dengan 0.667, I2 sama dengan 0.333, I3 sama dengan 0.333 unit jangan lupa. Okay, so itu satu saja contoh untuk kita selesaikan soalan berkaitan dengan kekoplo.